Ya, senada dengan pendapat itu, Persatuan Ejen-Ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia MATA, Presidennya Dato' Tan Kok Liang berharap bajet 2018 menyediakan insentif dan peruntukan yang diperlukan untuk merangsang industri pelancongan. Ini termasuk melanjutkan insentif cukai bagi pengusaha pelancongan yang mengendalikan pakej pelancongan domestik sehingga tahun 2020. Insentif cukai ini katanya dapat membantu pengusaha pelancongan kecil dan baru yang kebanyakannya terdiri daripada syarikat Bumi Putra untuk terus berkembang. Pada pembentangan bajet 2016, kerajaan mengumumkan pelepasan cukai bermula tahun taksiran 2016 hingga 2018. Ia khusus bagi pengusaha pelancongan yang mengendalikan pakej pelancongan ke Malaysia dan membawa masuk tidak kurang daripada 1,500 pelancong domestik setahun. MATA juga berharap bajet 2018 dapat memperuntukkan dana bagi pembinaan kapasiti dalam sektor pelancongan. Sasarannya adalah untuk meningkat tahap profesionalisme melalui sijil kemahiran Malaysia dan diploma sebagai piawaian pengiktirafan rasmi pakar industri.